perbandingan orang yang mempunyai dunia seperti orang yang berjalan di atas air. Okey, maksudnya adakah mampu dia untuk tidak basah kedua kakinya? Maksudnya mengelakkan daripada benda-benda dunia itu berlaku. Kan? Jadi maknanya seperti orang yang sahibul dunia ni tak boleh terlepas daripada dunia. Mesti basah punya kalau jalan atas air. Kan? Sebab itu perumpamaan yang disebut Nabi SAW ini, macam mana perumpamaan ini kita jadikan dunia kita ini sebagai ladang untuk kita ke akhirat. Jadikan dia sebagai amalan. Macam mana kita boleh nak buat amalan dengan dunia kita?